Hello guys, welcome back to channel Amswara Diva. Okay, so hari ni saya bersama Mak Tiri lagi. Dan sebenarnya ada Intai. Tetapi Intai dia pergi ke rumah lelaki sekejap. Sebab saya tak tahulah urusan dia kan. Ya. Yeah. Ya, yeah, kita orang jenis cepat. Kita orang nak cepat. Uh-huh. Tapi Intai... I tak suka lambat-lambat. Dia waste my time, you know. I banyak lagi masa tau nak benda nak buat. Ya, yeah, kita on time nak buat benda tu, nak buat benda ni lagi. Betul-betul saya sokong Mak Tiri. Okay. Jadi, kita nak pergi mana ni, Kak? Kita nak pergi makan. Asyik bosan kan makan kat rumah, kan? Ya, yeah, apalah. Kita makan luar. Kita kena makan kat luar juga. Duit kau, sebab kau kan banyak duit. Kau kan, you can gewer siapa? Official. Official. Okay, so tanpa membuang masa je lah kita pergi sana. Bye. Kita sudah sampai. Okay. Tapi kan ada orang menyibuk. Tak tahulah one time ni pelik lah. Menyibuk. Nak buat Google menyibuk. Yang intern pun bawa si siapa nama ni? Abang Iwan. Abang Iwan. Tapi aku presiden duit tak. One time pun boleh lah. 50-50. Let's go. Macam mana? Macam mana? Bodoh. Ini pop. Tak apalah, Abang Iwan ni. Abang Iwan ni. Dia dalam belajar lagi. Tak apa, kita boleh accept lah kan? Ha, boleh accept lah. Okay, kita dah sampai dekat Family Mart. Hari ini Abang Iwan belanja. Abang Iwan belanja kita tu. Doa. Doa. Okay lah, Abang Iwan. Yang ni lah weh. Betul. Yang aku makan dekat Jepun tu terpaksa makan lah dekat ini, Jepun. Ini sedap? Do'oh. Do'oh tak sedap? Paksa weh. Paksa weh. Paksa untuk makan. Tak nak makan. Apa? Aku nak beli onten. Tapi aku nak buat stok lah makanan untuk makan. Tapi how much nak minum? Wei, kita makan kat situ jap lagi. Boleh. Nak beli onteng. Mantap. Abang Wei buat montaj. Tengok Mak Tiri beli apa. Minta ikut tengok kita. Kenapa? Lima minta double mint satu. Hah? Berapa? Tom Yum. Wisi Arm 5, Mentos Double Mint hijau dah tu, yang botol. Yuku. Saya rasa cameraman saya gila. Cek lah, cek tak dengar. Cameraman baik. Lepas tu handsome. Lepas tu... bagus. Yeah. Semua ada kat dia. Good. Nak king ke? Satu. Yang ni dua. Tak ada ni je. Ah, itu strawberry extra. Tu. Dah. Kau tu ada gaya be? Tak, aku. Ba. Guys. Oh, dia orang ada hubungan sebenarnya. Tak, Hakim suruh beli. Oh, kau dengar cakap Hakim lah kira. Mana ada? Aku kawan je dengan dia. Terus N. Nampak sangat dia ada sort something, guys. Eh, tak ada korang. Ika sebenarnya tolong je. Hakim Ika. Hakim Ika. Bawa. Oh. Tu sepatutnya. Ni, macam ni. Dekat bawah. Abewe. Tak ada. Abewe. Kau pergi sekejap. Abewe. Sini sekejap. Abewe. Aku nak bayar sekejap. Abewe. Abewe. Abewe takut. Minta Abewe takut. Oh, dia nak lawan. Okay. Dia kiss. Nah. Pelik-pelik lah Abang Wan ni. A few moments later. Ini ialah first try makaron. Nak first try. Ini kita rasa pula. Ini kita rasa. Menarik juga.
Dau-dau pula. Cheese tu kena tunggu. Okey. Sekejap. Sekejap. Okey, tu you pergi. Kau sini. Sekejap. Karamel boleh duduk situ. Kita dah buka tak SOP lagi. Dah tak ada SOP dah. Okey, Mak Tiri. Hari ni kita makan benda murah je. Eh, tadi kata high class. Yang intro tadi. Tak. Okey, oh ni dah high class lah ni. Oh. Ordance. Ordance. Ada S kat belakang tu. Cakap, cakap. Ordance. Ordance. High class Starbucks. Oh. Bagi you lah. Bagi I know. Oh, bagi I order high class I. Ni coklat lah. Pelik-pelik lah diorang makan keju. Diorang makan jenis bulat. Benda bukan bulat. Tapi I makan bulat juga. Benda bulat. Tapi I benda bulat juga ni. Macam mana ni? Bulat juga ni. Macam mana nak cakap ni? Tak apalah, kita makan je lah bawah. Sedap. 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 Sedap belakang. Sedap belakang. Dah off. Dia bagi dengan bulat. Bulat. Macam mana macam ni tikus? Monyet lah tikus lah. Ni? Jawab. Okey, hari ni? Yes. I penat lah asyik suruh buat musuh gorila lah. You fikir you paling cantik ke dalam sini? I tak cakap pun, you yang cakap. Tak lah, you rasa lah. I rasa... Sekejap, you flip my hair. I rasa lah I kot yang paling cantik, comel semua. Sebab you Barbie lah. Barbie? Sebab I Barbie. I sebenarnya Barbie. Tengok apa you makan. Oh, laponnya apa man. Nasi goreng toye. Toye. Nasi goreng toye. Toye. Siapa toye? Apa you want? Apa you want macam sengsara je tu? Tak tahu lah. Masin. Masin? Masin aku ada. Tapi sedap sebab kau makan dengan yang ni kot. Tak masin. Lawak lah bawah ni. Besar je. So. Muat tu. Muat ke tu? Mari tak kis. Tengok apa you want. Bawai, tengok tu bawai. Senyum sikit gelak. Senyum sikit tunduk. Kan, kenapa kan? Kita ada sindrom. Sindrom tengkuk. Sekejap. Di mana makan? Malu-malu lah makan je. Oh, comelnya bawai. Dia slack lah. Bawa ni. Itulah. Allah Akbar. Cemai-cemai. Nak jadi cemai ke? Lep. Lep mulut tu. Lagi orang tengok malulah bebe. Pasal jadi intern jilat. Apa? Takut. Bahaya bodoh kau sedap yang sakit. Serius sakit. Hai, welcome back to Diva. You beli apa Diva? Oh, you sedap pakai kad I. Nanti I bayar. Okay, mana pun I. Dia pakai kad I tahu korang. I pinjam je kan? I tak bawa kad I. You apa you ni? Diva tapi tak bawa kad. Oh my sorry, god. Sorry lah, I lupa. I forgot. Low class. Okay, oh my god. Cameraman kita dia terlampau. Korang cakap bersemangat nak record. Macam ni kita bawa cameraman ni. Kenapa ni? Oh my god, kaki saya terselih. Kaki saya terselih. Macam ni. Oh my god. Beratnya. Oh nak juga. Naruto. Macam ni boleh kita lari. Tak nak. Ya ke? Tengok. Sini. Aku dah bodoh ni ikut.
foto malu lah. Malu? Oh my god. Sini turun sini. Kata high class. Eh, kita atas kan? A few moments later. Okay guys, so sini je lah konten Wawa. Kita thank you lah dekat cameraman sebab tolong kita orang record. So kalau korang suka video ni, korang jangan lupa like,